Tajuk-tajuk utama berita tengah hari ini. Lapangan terbang antarabangsa Kuching Baharu ikut model lapangan terbang antarabangsa Doha. Kerajaan Sarawak rancang bina jalan bertingkat atas tanah gambut. Kerajaan Sarawak komited jalin kerjasama dengan University British Columbia. Sarawak perkenalkan SEEP untuk tingkatkan prestasi SPM. Larian Baton Sukma dan Para Sukma Sarawak 2024 singgah di Sarikeh. Salam sejahtera dan salam Sarawak maju makmur bersama saya Janet Bennett. Pembangunan lapangan terbang antarabangsa Kuching LTAK yang baharu kelak bakal menampilkan reka bentuk seni bina yang diilhamkan daripada lapangan terbang antarabangsa Doha di Qatar. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata, cadangan model lapangan terbang itu adalah sebahagian daripada rancangan jangka panjang untuk mentransformasikan Kuching sebagai hub utama pengangkutan udara di rantau ini. Melihat kepada perkembangan pembangunan pesat di kawasan Asia Tenggara, katanya apa yang diperlukan adalah sebuah lapangan terbang bertaraf antarabangsa dengan kemudahan terkini termasuk teknologi state of the art. Cadangan ini berdasarkan kepada jangka panjang dan kita hendakkan Kuching sebagai satu hub. Dan trafik melalui airport itu ialah kira-kira 15 juta. Ini akan menjadi satu daripada katalis untuk merancakkan lagi perkembangan ekonomi kita, khususnya dari sudut konektiviti, satu. Nombor dua nya dari sudut pelancongan. Ketiganya ialah dari sudut apa disebut sebagai institusi yang boleh mengembangkan ekonomi kita secara menyeluruh. Kita sekarang melantik pakar dan pakar ini mungkin itu terbabit di dalam perancangan Doha. Saya fikir rancangan itu dah siap dalam masa lebih 3 tahun. 3 tahun kita merancang dulu. Lepas dia bawa kita molak, lepas dia kita anggarkan estimate. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Innosment Sdn Bhd dan PMW Industries Sdn Bhd di Kuching pada Jumaat. Dalam perkembangan lain, Premier Sarawak memberitahu sebuah lagi projek infrastruktur utama berskala besar akan dibangunkan di negeri ini iaitu pembangunan pelabuhan baharu yang canggih. Jelasnya lanjut, pembangunannya kelak mungkin akan menelan kos yang tinggi kerana ia juga merupakan sebahagian daripada pendekatan Sarawak untuk membuat terminal gas. Ini adalah satu perkara strategik dalam kita menjadi hub kerana kita dalam di utara Borneo. Bukan utara ya, western part of Borneo. Dan kita adalah di antara apa nama traffic ekonomi ya, perkapalan dan juga penerbangan di antara west daripada barat ke timur. Jadi kita dah menjadi satu tempat yang strategik. Jadi kita melihat beyond 2030. Sementara itu, ketika berucap, beliau memberitahu Kerajaan Sarawak kini dalam perancangan untuk membina jalan bertingkat atau elevated road di atas struktur tanah gambut bagi menambah baik infrastruktur pengangkutan di negeri ini. Menurut beliau, Jabatan Kerja Raya JKR telah diminta untuk membuat kajian teliti terhadap projek ini bagi memastikan pelaksanaannya memenuhi piayawan keselamatan seterusnya memberi impak positif jangka panjang kepada Sarawak. We have to learn a lot of lessons. Kita buat jalan ke Asad Jaya, Tamrahan, 6 tahun, macam bulan landas. Dah kena ya. Dan ini bermakna, walaupun kita dah letakkan apa disebut macam carpet, it's still not comfortable.
Jadi kita akan mengubah pendekatan kita. Saya minta JKR untuk membuat kajian. We want to build elevated road on peat soil. Kalau elevated road on peat soil, jadi sih ada gelombang. Maintenance pun less. Menjelas lanjut, Datuk Patinggi Abang Zuhari memberitahu dengan pembinaan jalan bertingkat yang hanya menggunakan tiang-tiang sebagai struktur sokongan, ia sekaligus tidak akan mengganggu gambut yang berpotensi sebagai penyimpanan karbon. Kerajaan Sarawak komited untuk menjalin kerjasama dengan University British Columbia bagi menyediakan kursus dan program latihan bertauliah berkaitan pelombongan kepada rakyat di negeri ini. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Wan Tengali Hassan berkata, usaha ini dapat dijalinkan menerusi institusi pengajian tinggi milik Kerajaan Sarawak dengan University British Columbia. Menurutnya, beliau juga menegaskan kepentingan belajar daripada industri pelombongan terkemuka Vancouver sebagai penanda aras untuk memperkasakan sektor pelombongan yang merupakan salah satu daripada 6 sektor ekonomi utama di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 PCDS 2030. Beliau berkata demikian dalam satu kenyataan media pada Jumaat. Sebelum itu, beliau telah mengetuai delegasi Sarawak ke Institut Penyelidikan Mineral dan Pelombongan Bradshaw, BRIM, University British Columbia di Vancouver. Semasa lawatan itu, delegasi telah diberi taklimat mengenai perkara berkaitan industri pelombongan di Kanada. Kerajaan Sarawak melalui Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak melancarkan program pemantapan pendidikan Sarawak SEEP bagi meningkatkan prestasi pelajar dalam peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM. Menterinya Datuk Sri Lawrence Sagawi In berkata, pengenalan program ini akan mensasarkan pelajar dari tingkatan 3 hingga tingkatan 5 agar keputusan SPM Sarawak setanding dengan purata kebangsaan dalam tempoh 5 tahun pelancarannya. Jelas beliau, program ini akan melibatkan kerjasama rapat antara Yayasan Sarawak dan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian pameran dan ceramah pendidikan sempena Karnival Gawai 2024 di Siburan pada Jumaat. Ahli Dewan Undangan Negeri Arun Tarat itu seterusnya menyeru agar pelajar, pihak sekolah dan ibu bapa dapat memberikan kerjasama dalam menjayakan program ini dalam melahirkan lebih ramai graduan berkualiti pada masa depan. Kehangatan bahang temasya sukan berprestij iaitu Sukan Malaysia Sukma dan Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 kini terasa di bahagian Serikeh. Serikeh menjadi destinasi ketujuh larian baton bagi mempromosikan temasya sukan dui tahunan itu yang akan berlangsung pada 17 hingga 24 Ogos depan. Cuaca baik secara langsung membakar semangat para peserta larian baton yang terdiri daripada kira-kira 500 orang pelari yang berkumpul di Kompleks Sukan Integrasi Kampung Seberang seawal jam 6.30 minit pagi. Larian baton kali ini menyaksikan para peserta yang diketuai oleh dua ikon sukan iaitu Ibrahim Jabbar dan Lu Tek Yi berlari dengan jarak sepanjang 44 km yang bermula dan berakhir di Kompleks Sukan Integrasi di sini. Ahli Parlimen Tanjung Manis, Irsinia Yusof Abdul Wahab serta tetamu kenamaan yang lain telah diberi penghormatan untuk menyempurnakan simbolik lepas mula larian selepas selesai sesi senam aerobik selama 30 minit. Untuk rekod, terdapat sebanyak 488 acara melibatkan 37 jenis sukan akan dipertandingkan dalam temasya pada kali ini yang terbahagi kepada 236 acara kategori lelaki, 217 acara wanita dan 35 acara campuran. Temasya sukan dui tahunan itu turut menghimpunkan seramai 12,619 atlet dan pegawai daripada semua negeri bertanding. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Janet Bennett. Sebelum mengakhiri berita, sila like, share dan follow semua platform media Shortcast termasuk portalcast.sarawak.gov.my dan Lukas Channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri bulletin Lukas dengan paparan larian baton Sukma dan Para Sukma Sarawak 2024 di Serikeh yang berlangsung pada pagi Sabtu. Hashtag Saluran Informasi Rakyat, Salam Lukas.
pengertian. 3, 2. Terima kasih.